Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Zainal Rahim Seman memaklumkan cuti pejabat awam seluruh negara tidak akan dibekukan bagi menghadapi PRU14 kecuali organisasi yang terlibat secara langsung seperti SPR. Serentak dengan itu juga, beliau menjelaskan mereka boleh menikmati hujung minggu seperti biasa. Berikutan, pihaknya tidak membuat sebarang ketetapan berhubung pembekuan cuti. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program jangkauan strategi Lautan Biru Kebangsaan (NBOS) Jabatan Perkhidmatan Awam Zon Timur 2018 di Kuantan, Pahang.